pelangi guys, pelangi di Kuala Kedah guys. Pelangi muncul kembali. Alustar guys, Alustar. Kita tengok suasana di Alustar pagi ni macam mana. Karena mengundi di jalan Alustar di Sharifah Rozia, Sharifah Rozia guys. Jalan jam guys, jalan jam. Memang oh. Tu. Kemah kat luar ah. Aduh. Tu dia, tu dia. Suasana mengundi di Kedah guys. Ui, macam sempoi ni. Ada duit makan. Terbaik guys, terbaik. Ish. Tu dia guys. Polis, polis guys, polis guys. Hey, takut kena saman tadi guys. Kita sambung balik guys. Sambung guys, sambung guys. Panjang guys. Dia kena jalan kaki guys. Asrama ni hal yang asrama ini. Tu nampak guys. Semua kena jalan kaki guys. Teluk Kecai guys. Pun ada juga pusat mengundi di SK Teluk Kecai ni. Pun ramai orang guys. Ramai orang, ramai-ramai. Tengok tu. Orang terpaksa. Ini sekolah apa pula? Oh, sekolah Tengkulak Semana pun ada pusat pengundi juga. Memang hebat. Penuh lah tepi jalan ni 3-4 sekolah. Tu, orang tu mengundi tu. No guys. Memang rancak lah sekarang pukul 10 lah. 10 pagi lah. Orang nak pergi mengundi 10 pagi guys. 10 pagi. Yang penting ada air balang, air balang. Air balang guys. Ya, ya, ya. Guys, suasana mengundi di Kedah 10 pagi Sabtu 12 Ogos. Tengok bendera-bendera guys, bendera. Cuaca baru lepas hujan, baru lepas hujan saya rasa. Oh, bendera penuh guys. Sepanjang jalan, sepanjang jalan. Jam suasana mengundi di Kedah ni penuh dengan bendera-bendera guys. Daripada mula masuk Alustar tadi sampai ke nak ke Kuala Kedah ni penuh dengan bendera. Meriah-meriah guys, meriah. Penuh dengan signage, penuh dengan kereta-kereta ahli-ahli politik ni dengan Pakatan Harapan, dengan Perikatan Nasional, semua ada. Okay guys, kita dah sampai di tempat yang dituju pagi ni. Kita nak pergi mengundi ya, mengundi. Mengundi guys. Suasana baru lepas hujan lah. Lebih kurang setengah jam kot. Sebab jalan pun dah start nak kering lah. Ni, kita nak pergi sekolah di dalam satu kawasan jajahan Kuala Kedah. Inilah dia sekolahnya. Sekolah. Sekolah menengah ke apa ni? SMK Seri Pantai. Sekejap lagi kita akan buat review dan kita akan cari parking dulu lah sebab ibu kita nak masuk. Undi. Undi adalah rahsia. Kat sekolah Cina ni, penguah penguah. Okay, jom kita lihat suasana mengundi sekolah menengah Seri Pantai guys.
time nak mengundi katanya, first time. Tempat dan had sempatan pusat mengundi. Kita ambil suasana dulu, ambil suasana. Inilah suasana mengundi di sekolah menengah Kebangsaan Seri Pantai. Kami ikut jalan belakang tadi, kami tak ikut depan. Okay, tu. Tu kemah dia. Ni kemah jauh lah, kita orang tak lalu. Jadi kita kat sini je tadi. Okay, inilah tempat mengundi dia dalam tu. Rancak guys, rancak. Suruhan Jaya Pilihan Raya Malaysia. Sana mengundi di Kuala Kedah. Sudah undi ya? Oh, jauh ke dalam undi ya. Sampai 15 minit dah siap mengundi lah ya. Memang hebat lah. Okey, bergulak bu. Undi adalah secret. Okey guys, this is SPR.